Salam sejahtera, nama saya Lusiati Maul, br 3110175. Pada hari ini saya akan menerangkan definisi bengkel, di mana bengkel ialah tempat orang menggunakan alatan dan mesin untuk membina atau membaiki sesuatu. Dan juga untuk keselamatan. selamat semasa bekerja adalah sangat penting untuk memahatuhi peraturan dan keselamatan. Ini juga keselamatan bengkel dapat membantu mengelakkan kemalangan dan kecederaan. Di samping itu, mengetahui nama dan kegunaan alat adalah sangat penting untuk menjadikan kerja lebih mudah dan cepat serta selamat. Sekian. Salam sejahtera, nama saya Rijayanti Jerimis, BR 23110132. Seterusnya saya akan menjelaskan alatan keselamatan dan fungsinya. Yang pertama, apron keselamatan. Ia berfungsi untuk melindungi badan terutamanya bahagian hadapan daripada terkena serpihan tajam atau kasar Yang kedua, penutup muka Ia memberi uh, perlindungan tambahan kepada muka daripada percikan serpihan atau bahan kimia jika ada penggunaan racun Yang ketiga, penutup telinga Ia berfungsi untuk melindungi pendengaran daripada bunyi bising mesin rumput yang berpencangan yang keempat, topi, ia berfungsi untuk melindungi kepala daripada hantakan objek jatuh seperti dahan atau jika terjatuh semasa bekerja. Yang kelima, rompi keselamatan, ia berfungsi sebagai langkah keselamatan di tapak kerja termasuk semasa memotong rumput, menyelenggara jalan atau kerja penyelenggaraan lain. Yang terakhir, kacamata, ia berfungsi untuk melindungi mata daripada habuk, serpihan batu, rumput dan ranting yang terpelanting semasa memotong. Sekian, terima kasih. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang tuas kelas pertama iaitu fukur yang terletak di tengah-tengah antara beban dan daya dan tuas ini digunakan untuk mengalihkan gaya dengan memajarkan jarak antara titik aplikasi gaya dan titik putar sehingga memudahkan kerja. Contoh tuas kelas pertama ialah Pelayar pencabut paku yang digunakan untuk mencabut paku tanpa merosakkan permukaan kayu. Yang kedua ialah pahat. Pahat ini digunakan untuk memahat sesuatu permukaan dan untuk membentuk uh, suatu sudut di tepi kayu. Seterusnya ialah gunting pokok. Gunting pokok ini digunakan untuk menggunting dahan-dahan uh, pokok yang kecil sehingga dapat memudahkan pekerja-pekerja petani. Yang seterusnya ialah tukul kuku kambing. Uh, terdapat... Bentuk V di belakang tukul kuku kambing ini dapat memudahkan untuk mencabut paku tanpa merosakkan permukaan uh, kayu. Seterusnya ialah penukul getah. Penukul getah ini digunakan untuk mengetuk permukaan kayu dengan lebih selamat dan tidak merosakkan permukaan kayu kerana diserapeti oleh getah yang sangat lembut. Seterusnya ialah penukul bola ataupun dipanggil ball pen hammer. Ini digunakan untuk mengetuk paku dengan lebih baik. Seterusnya ialah kapak-kapak. Ini digunakan untuk memotong permukaan kayu yang lebih besar dan keras uh, kerana ia punya bilah yang sangat kecil dan nipis serta lebar. Ianya dapat memudahkan pekerja petani untuk memotong. Seterusnya ialah sarah tangan kayu. Ini digunakan untuk meluruskan dan melisihkan permukaan kayu dengan lebih cepat. Seakhir Se sekali ialah pendakap tangan. Pendakap tangan ini sebagai gerudi manual yang digunakan untuk membuat lubang pada permukaan kayu dengan meletakkan uh, bahagian yang tajam di permukaan kayu dan Uh, memutarkannya 360 darjah. Itu sahaja, sekian daripada saya. Untuk peralatan tuas kedua iaitu tuas kelas kedua, beban dia terletak di tengah-tengah antara fulcrum dan daya. Tuas jenis ini berfungsi untuk menghasilkan daya besar pada beban yang jauh dari titik putar sehingga dapat mengatasi tahanan yang besar dengan daya yang lebih kecil. Ada empat contoh iaitu yang pertama gunting, yang kedua kereta sorong, ketiga penyapu dan yang keempat adalah cangkul. Untuk gunting, fungsi dia adalah untuk memotong bahan seperti kertas, kain, tali dan bahan lain. Kalau kereta sorong ialah adalah alat yang membantu mengurangkan tenaga manusia dalam mengangkat dan menggerakkan beban berat dari satu tempat ke tempat lain. Kalau untuk penyapu pula berfungsi untuk membersihkan kawasan dengan menyapu habuk, daun kering, sampah ataupun kotoran lain daripada lantai. Kalau yang cangkul, cangkul digunakan untuk menggembur tanah, mencabut rumpai dan menyediakan tanah untuk penanaman. Okay, itu je. Uh, seterusnya adalah peralatan tuas ketiga iaitu tuas kelas ketiga. Daya ataupun kuasanya terletak di tengah-tengah antara fulcrum dan beban. Tuas ini digunakan untuk mempertinggi kecepatan dan ketelitian dalam mengambil, memegang ataupun memotong objek meskipun memerlukan daya yang lebih besar. Contoh dia ada tiga iaitu yang pertama adalah jentera pembanjak mini, yang kedua adalah mesin penyembur berkuasa motor dan yang ketiga adalah penyembur elektrik. Untuk jentera pembajak mini berfungsi untuk membajak dan menggembur tanah dengan cekap yang lepas tu memecahkan tanah keras serta menyediakan permukaan tanah yang sesuai untuk penanaman. Untuk mesin penyembur berkuasa motor berfungsi untuk menyembur racun serangga, baja ataupun bahan kimia yang lain secara automatik dengan menggunakan kuasa motor. Untuk yang ketiga iaitu penyembur elektrik ni digunakan untuk menyembur dengan menggunakan tenaga elektrik dengan menggerakkan pam ataupun motor bagi menyembuh bahan kimia seperti racun serangga ataupun baja cecair. Okey, bagi mesin dan fungsi, ada tiga mesin yang akan saya terangkan iaitu berdoza, traktor dan mesin rumput. Bagi berdoza, fungsi dia untuk membersihkan kawasan seperti bersihkan daripada pokok, batu dan tunggul. Okey, seterusnya dia untuk meratakan dan membentuk permukaan tanah seterusnya digunakan dalam pembinaan jalan dan infrastruktur ladang. Okey, untuk traktor pula, fungsi dia bagi menarik menarik peralatan pertanian seperti bajak dan trailer sebagai uh, contohnya macam implement lah. Okey seterusnya untuk menyediakan tanah untuk penanaman untuk dan untuk tujuan-tujuan lain lah. Okey seterusnya untuk mengangkut hasil tanaman, baja dan alatan ke kawasan ladang. Seterusnya lawn mower ataupun mesin rumput fungsi dia untuk memotong rumput dan rumpai di kawasan ladang kecil ataupun di kawasan yang rata seperti halaman. Okey seterusnya tujuan mesin rumput ni untuk menjaga kebersihan dan keindahan kawasan sekitar ladang lah ataupun kawasan halaman. Dan yang terakhir sekali tujuan dia untuk dan fungsi dia untuk mengawal pertumbuhan rumpai di kawasan yang kita tak tanam. Okey.